in history. How do you look at that and then confirm the sort of bearish tilt of the market that's looking to recession, that's looking to a slowdown, and looking to an increase in the unemployment rate? Well, it's about kind of setting expectations. I think some of the things we've seen from the administration is trying to get out ahead of labor market slowdown. But also slowdown here is a good thing. And that's a little bit tricky of a message for them to say because it's all been about these great job numbers and how good that is. Now they've got to pivot to talk about the sustainability of the economy, and that too much of a good thing is actually a bad thing because of its impact on inflation. And so seeing this steady decline in payroll figures is actually something that we should look forward to and would be a good outcome. So I think it's kind of turning their narrative. It's what the market is looking for as well, and that's where this kind of bad news is good news in some sense, is in the market expectation. Jeff Rosenberg, thank you so much with BlackRock after this jobs report. It's a jobs report that still roils the markets. Here, I'm going to call the VIX out of stick, 25.59 with the NASDAQ down 1.5%. Dow Jones Industrial Average down 215 points and SPX down 39. And some real movement in bonds. John and I were talking about 3% 10-year yield. You're almost there, 2.97% with a 6 basis point move. Oil with a 118 print. Moving nicely, dollar stronger, and I really want to point on a global basis into this Friday in America. Dollar yen now fully buttressed up against yen weakness. Lisa, the yen weakness of a 131 rounded up is tangible. Yeah, the dollar strength highlighting this fear that the U.S. will be able to move well ahead of other central banks. I think it's notable when you take a look at the bond space, Tom, that you're seeing the longer end actually sell off more. Basically, that perhaps the Fed will look to some guidance from the fact that wages have not increased more and say we can hold off and allow inflation to pick up more on the back end. That is sort of the subtle message under the moves, Tom. She just spoke with Elon Musk. We now speak with Gina Martin Adams, Bloomberg Intelligence Chief Equity Strategist. That was a joke, folks. Mr. Musk has had an eventful 24 hours. Gina Martin Adams, how do you and your team write equity with the buy part of a booming airline business and retail flat on their back, and there's 14 other sectors as well? How do you address that for Monday morning? Well, I think what you want to really focus on is a few things impacting the equity market. First, the rates reaction to the employment market. The employment report is the most important thing that you want to watch. We are clearly in a market that is being led around by the bond market. Valuations have been responsible for the entirety of the S&P 500 correction so far, as earnings are still growing. That tells you a lot about what's really driving the equity market trend. But as far as the consumer, you allude to airlines versus retail. It's very normal at this stage of the cycle, frankly, as rates start to rise, for the consumer to transition to spending more on services and less on goods. The goods companies are under even greater pressure because that's where a lot of the operating margin weakness has emerged in the index over the course of the last few months. Nonetheless, as long as the consumer is still spending more on services, as long as the services companies are experiencing an acceleration in revenue growth, that does help to shelter the consumer space from what is a pretty difficult environment right now. Gina, you say that it's been the bond market leading around equities, and that really has been a narrative out there and dominating a lot of the discussion. However, Credit Suisse's Jonathan Golub came out and pointed out that actually the fundamentals have also driven the narrative in terms of tech companies underperforming on earnings growth substantially year over year. How much is this actually a fundamental story of weakness in specific sectors, even with strength in others? I think it's really a relative story, Lisa. Tech company earnings are still rising. They're just not rising at the pace that anyone had anticipated coming into this year. And that's the point that I'm trying to make when I talk about the bond market really driving the equity market. Yes, on the earnings lines, you have had negative revision momentum emerge over the last couple of months, and that's absolutely created further downdraft in the equity markets. But what's the sort of proximate cause of the sell-off is most certainly rates. I mean, if you look at long duration versus short duration stocks, we've seen this massive divergence in equity performance emerge because of rates. But yes, the economic situation is
is certainly driving some question into the earnings outlook. Most of it is emerging in the margin lines. Tech has been under pressure from rates, now is under pressure because we're questioning the long-term growth prospects for this space. But there's no evidence that earnings are contracting. And I think that that's an important point to make. Until revision momentum gets so negative that we actually see a contraction in earnings, the proximate cause of the equity market weakness is going to still be what's happening with rates. Maybe we transition to a point where growth is really the problem for the equity market, but we're just not there yet. Gina, I talk about it, but you're the grizzled pro who's actually done this. Anticipate and guesstimate how rapidly corporations will cut expenses. What about this cycle? What about this time? Will they be out front and cut costs quickly? They will, if and when it is necessary. It's just not become necessary yet for most industries. I think if you're going to see cost cutting occur, it's going to be in the goods-focused industries, most likely the retail space first, maybe some of the durable goods companies in the industrial space, where you'll see it. Maybe some financials might start to see cost cutting, and then I would look for tech as well. But generally, companies are very quick to cut costs when necessary in anticipation of any margin weakness. Now, when we think about the grand landscape here, what we're seeing in the equity market is downward revisions to operating margin forecasts, and yet operating margins are still rising year over year as soon as the third quarter and going into the fourth quarter. At least that's what the forecast implies. If we see downward revision momentum to operating margins start to really pick away at that forecast, if we start to see the forecast for operating margins move into negative territory into third and fourth quarter, I think then you'll start to see companies really announce more cost cutting. But on the other side, you have to think about what creates that margin pressure. Two things have really created the margin pressure for companies so far this year. The first is China. The second is Russia-Ukraine. So if we do have a reopening of China and some resolution of supply chain constraints, that can ease the margin pressure materially. On the second point, Russia-Ukraine is still creating a lot of turmoil in the commodity complex. We still see commodity prices rising. So you could see a divergence in margin pressures emerge as China reopens, but the war in Ukraine is ongoing. Gina Martin-Adams of Bloomberg Intelligence, thank you for your insights. And we move from the stock market to what's been leading the stock market around by its nose, if you listen to Gina Martin-Adams. That is the bond market, which brings us to Ira Jersey, Chief U.S. Rate Strategist at Bloomberg Intelligence. It appears that as traders look beneath the headlines, they see a more hawkish story for the Fed emerging, one where they will have to act, and yet not enough to stave off more inflation over the long term. Is this just noise, or do you think that the market response after parsing through the data is important? Yeah, I do think it's important. And the fact that we're actually outperforming, or I should say underperforming, yields are a bit higher than you would expect given the relatively modest payroll beat, because it's less than a 1 standard deviation beat. So we would expect somewhere more in a 4 or 5 basis point move in the 10-year yield. But, 6 basis points is kind of right there. But I think, Lisa, when I look at this data and I look at aggregate labor income, so the number of people employed and plus the wage gains, plus how many hours are worked, we actually are still growing that at over 9% year on year. And that means that you're going to have a sustainable kind of labor input push to inflation. And that's one of the reasons I think you have this reasonably decent sell-off since the number. This is really important, folks. And this is why Ira Jersey is a thrill to have at Bloomberg. He goes to the absolute heart of the matter. Ira, let's state it again. It's so important. We're having all this bow tie Wall Street angst. And the fact is income is growing, right? Yeah, that's exactly right. So people are focused on the wage gains slowing a little bit, and maybe that will keep the Fed from hiking quite as quickly. And they could be right in the longer term. But when you take the entire mosaic into account as to what's going on in the labor market, and the fact that you've had leisure and hospitality gains continue to ramp up, you had a 12% increase. So Angela Monolatos, my associate, noted that there's been a 12% increase in the wages just in leisure
leisure and hospitality, because people are, going out again and things are reopening. And there's very tight labor markets for, kind of that less skilled worker in those sectors. And that is going to be pushing wages up. And that's going to mean that spending in a lot of sectors is going to remain okay. So regardless of what, equity and bond markets are doing in terms of their correlations, and they have been highly correlated over the last month or so, I think it's really, you're looking at a pretty good economy right now. And because of that, I think you are going to see the Federal Reserve, hike 50 basis points, certainly the next two meetings, and probably in September too. Do you have a tip point for bond instability as nominal GDP comes down? We had this complete fluke, double-digit nominal. We knew it had to end. And I guess it's coming down, but do you have a number on nominal GDP where things, not to be Lisa-like, but fall apart? So not so much. I mean, what we're looking at quite a lot is really the illiquidity of the Treasury market at this point, because on June 15th we start to get the very first bonds that run off the Fed's portfolio. So as opposed to the economic situation where you have nominal GDP slowing, which is certainly the Fed's goal here in hiking interest rates and trying to get inflation down. Yeah. It's not the real growth story; it's a nominal growth story. But on the other side, you have a market that might not be able to, kind of withstand some of the runoff that we're going to have. So you're going to see significantly higher volatility, I think, in rates markets. You've already seen it. Think about how many 10 basis point per day moves we've seen this year versus the last 10 years. It's been quite a lot. 7 basis points now out to a 298. We're on the 3% watch in the 10-year. Lisa, may we remind, the animal spirit of the American economy is published is 10.6% up. That Q1. This is a really strong economy. And I'm sitting here and I'm racking my brain to try to really dovetail the idea of really the depression that a lot of people feel, and the sort of sense that there's going to be a downturn with the incredible momentum. And that is really the incredible argument that I see on Twitter and elsewhere among economists. How can you be talking about recession? How can you be talking about a Fed really torpedoing this dynamism, given the fact that this is an incredibly strong economy? Ira, do you get the sense that that is still likely, that there is going to have to be a measure taken by the Fed to create more weakness than people are expecting? Or do you think that perhaps the pessimism has gone too far? Well, I do think that the Fed has to push us into recession. The only way for us to get a significant slowdown in inflation and these price pressures is to reduce demand, because a lot of what's going on in the economy right now, and one of the reasons for some of the higher prices, has started with supply chains, and we all know the narrative. We've been talking about it for a better part of a year now, but it really is that the Federal Reserve has to push us into a recession, at least in terms of real growth. But like Tom was implying before, and I completely agree with this, is that we really need to get nominal growth down. So it doesn't mean that we have to have a very deep recession, right? But we do have to have growth slowing on a real basis in order to get nominal growth much lower and for inflation to come down to more reasonable levels. And it's going to take years. Like we don't appreciate this, but we're still going to have 3+% inflation through 2023. And that's not an environment where the Fed is likely to be cutting interest rates, even though Bullard and some others think that they might be. Brilliant. Ira Jersey, thank you so much. What a primer with Bloomberg Intelligence this morning. Lisa, I can't say this enough, and I can't wait for Michael Darda to publish off of this report today with MKM Partners. To me, the heart of the matter, witness American Airlines today, and I understand, Lisa, you got to get on a plane this weekend and fly down to Atlanta to sit in the airport for the weekend because of thunderstorms. But the answer, Lisa, is it's a boom economy, and as Jersey just said, the solution is the x-axis gets extended out far more than the tantrums of the media. I like your hand motions. It's really good on radio. It works great on radio. What Ira was saying, though, is we could still have a boom economy on a nominal level, but on a real level, we need to see it decline. This is important, right? Because people are spending more money because they have more money. This is just math, right? I mean, when you see inflation, people are earning more, things cost more, then there's more money in the system. At what point does growth slow substantially?
substantially enough to stop the pace of price increases. And that, I think, is really a hard message to create in a world that does not deal with nuance very well. Futures deteriorate, negative 42, Dow futures negative 232, and the VIX out of stick, 25.64. We are on the 3% watch and the 10-year yield. Assalamualaikum dan selamat malam. Welcome back to channel. So guys, malam ni macam biasa Zul akan buat review market di coin market cap dan juga sedikit technical analysis di chart Bitcoin. Dan malam ni sebenarnya Zul tak nak ke chart Bitcoin banyak, kita akan tengok semua chart lain. Kita akan tengok dollar index, kita akan tengok apa lagi, kita akan tengok total market cap, kemudian di chart, dan dia akan tunjukkan apa mana lagi aku kata yang anda perlu tengok. Bukan anda perlu tengok chart Bitcoin aja, anda perlu tengok juga aku kata market yang lain. Sebab apa? Market ini akan expected akan effect juga market secara keseluruhan. So ini sekiranya anda start invest dalam crypto, banyak anda perlu aku kata start untuk memahami keadaan ekonomi dunia semasa. So nanti dia akan tunjukkan anda macam mana kat mana nak tengok apakah chart ni yang perlu anda tengok, dan apakah expected untuk real world sedang berlaku currently dengan kota perang di Ukraine, dan kenapa supply berkurangan, demand tinggi, kenapa harga tinggi, kenapa interest naik, kenapa inflation naik. So itulah normal. Apa pun nanti tu akan terangkan sedikit demi sedikit, mungkin anda akan dapat tak banyak, mungkin sedikit apa yang Zul boleh share ni untuk dapat membantu anda untuk memahami market world untuk sekarang ini, dan expected world market akan effect juga ke dalam dunia kripto secara keseluruhannya. So guys, tanpa buang masa lagi, let's go, kita pergi ke coin market cap dulu untuk review market secara keseluruhan di crypto market, untuk tengok apa yang berlaku dalam tempoh 12 jam untuk hari ini. So nanti tu akan pergi ubah di screen dulu. So coin market cap, dan kita akan tengok ubah live screen. Guys, inilah coin market cap. So dalam tempoh 12 jam untuk hari ini, so 8 pagi ke 8 malam, dah pukul 9 banyak. So Nasdaq pun DXY dah buka pukul 8.30, expected 9.30 ni Nasdaq pula buka. So last day untuk minggu ni untuk market kata traditional market open, satu Ahad kita akan close, tapi crypto tak akan tidur 24 hours 7 day kata per week. Itulah kata crypto market always open apapun, tapi Sabtu Ahad selalunya akan accept volume yang rendah disebabkan apa? Kita tak ada kata conventional market yang kata invest dalam crypto, ataupun expected company atau whale yang besar ni Sabtu Ahad dia bercuti lah. So guys, inilah coin market cap. So pertama kali kita tengok currently total market berada di mana. Total market drop daripada 1.3 ke 1.2 trilion. Volume expected sedikit berkurangan. Kemudian BTC dominan meningkat daripada 46.0 ke 46.0 ke 46.4%. So let's go tengok summary. Summary pergerakan tengok total market drop, volume juga drop 27. So ini kita ada sedikit jatuhan, tapi jatuhan tu tak banyak. Tapi malam ni nak anda beware juga kejatuhan Bitcoin. Sebab apa? Macam dia cakap dengan kita dalam monitor bear flag, sekiranya kita break kata bear flag kita, meaning price next target adalah 20k Bitcoin. So adakah boleh buy? Yes, bagi zone antara 26 ke 15k adalah zone buy untuk dollar cost average. Kita akan buy weekly, sama ada nak buy weekly pun boleh, buy monthly boleh, sampailah expected net burat ialah tahun 2025. So total market increase sikit daripada 46.0 ke 46.4, iaitu 0.33%. So dalam bearish market kita akan tengok Bitcoin akan start climb balik dia punya dominasi. Siapa ingat dulu Bitcoin berada di 50-60%, masa tu Bitcoin mendominasi market. Apa berlaku pada harga Bitcoin? Bitcoin kata expected harga amat tinggi, dan terus lagi melakukan peningkatan. Kemudian Bitcoin still lagi naik, tapi dominasi Bitcoin sedang turun. Apa yang berlaku? Altcoin pula melakukan kenaikan. Tu circle itu akan berulang lagi. So kali ni untuk naikkan dominan BTC dominan, kita akan tengok market drop. So meaning altcoin tak akan kata effect dalam,
tak ada lagi kuartal yang kuartal altcoin yang pump. So meaning current market akan back to kuartal basic balik ataupun back to real coin, iaitu Bitcoin. So Bitcoin adalah kuartal coin yang perlu anda invest dalam kripto. Kalau anda invest dalam kripto tak ada Bitcoin, memang sepatutnya anda kuartal salah market. Sepatutnya di dalam dunia kripto banyak kita perlu bukan support Bitcoin, kita perlu invest dalam Bitcoin. Sekiranya Bitcoin gagal, ke mini altcoin yang lain pun tak ada makna, sepatutnya almost semua akan gagal sekali. So walaupun dalam market Bitcoin adalah king, so Bitcoin akan buat kenaikan di dominan. Untuk dalam bearish market kita akan tengok 60%, 7%. Kemudian masa pump balik kita tengok BTC orang tak buy altcoin, orang akan buy Bitcoin saja. Sebab apa? Domestik tinggi, kita tengok Bitcoin akan melakukan kenaikan drastik. So bila Bitcoin dah hyper price, kita akan tengok price Bitcoin still lagi ke atas, cuma dominasi tu akan berkurangan sikit-sikit sampailah kita tengok seperti tahun lepas. Kita tengok macam mana Bitcoin hampir 30% saja dominan, yang lain semua altcoin sapu, dan tengok macam mana altcoin semua melakukan kenaikan yang drastik. So bila itu berlaku, bila altcoin kuartal dah hyper, inilah yang akan berlaku dalam bearish market, iaitu Bitcoin drop. Bila Bitcoin drop, altcoin lain juga semua drop. So bila itulah kita akan cycle balik kita punya cycle. So ingat, siapa yang faham 4 year circle, Zul ada buat satu video dah pun mengenai 4 year circle. Anda boleh tengok balik, anda type di playlist Zul ada satu video yang mengenai 4 year circle. Kalau anda tengok tu, anda akan auto faham apa yang yang Zul terangkan untuk anda, iaitu circle market crypto adalah 4 year circle. So tahun 2021 adalah end of circle. Tahun 2022 adalah permulaan circle yang baru, iaitu permulaan circle baru ialah tahun 22, 23, 24, 3 tahun bearish market. Kemudian tahun 2025, kuartal 4 tahun yang terakhir, tahun keempat untuk cycle, kita akan nampak massive pump seperti tahun 2017, 2021. Kemudian next semburan expectation adalah 2025. So di chart tu tak baca lagi, nanti tu akan tengokkan chart. Sebab apa? Sebab kali ni di phone tu monitor untuk Simlab, untuk kata remote control. Untuk di PC tu monitor untuk tu tengok kata market cap. So lepas tu review sikit ke market cap, tu akan pergi ke chart untuk baca chart anda. Tu guys, current price untuk hari ni. So Bitcoin malam ini berada di 29.7, drop 1%. So siapa yang ingat Bitcoin malam ni dah di 30, macam dekat kita ada bound. Yes, ada boleh bound di kawasan hampir 30.06. Nanti kita tengok balik, dan expected akan berlaku rebound. Macam tu pagi tadi cakap, kita akan hanya rebound untuk test kita punya middle trend line untuk channel, dan expected untuk hari ni kita akan massive drop. Dan drop ini sekiranya kita break support kita punya 29 dan juga kuartal minor Fibonacci support, meaning kita akan confirmation, dan weekly sekiranya close below itu adalah meaning kita akan tengok Bitcoin akan next support ialah berada di 20k. So Ethereum kalau ikutkan pagi tadi 1.8k, now berada di 1.76k, 1.7k, iaitu hampir 4% drop. So nanti tu akan check kejap tu punya chart. Tengok di chart. Waalaikumsalam semua. So welcome to channel untuk malam ni. So let's go, kita pergi sambung balik. Kita akan sambung di chart kita untuk di coin market cap. So untuk hari ni di Ethereum tadi drop 1.7, dah pun 1.8 ke 1.7. Lain-lain coin juga turut sedang melakukan penurunan. So next, let's go, kita pergi ke Fear and Index. Fear and Index still lagi berada di 10. Inilah kuartal Fear and Index untuk hari hari Khamis sebenarnya. Sebab apa, semalam kita drop daripada 32, kita drop sampai 29 balik. So inilah fear yang kita hadapi untuk hari Khamis. So hari ni adalah hari Jumaat. Untuk fear untuk hari ini kita perlu tunggu untuk dalam 10 jam lagi, iaitu 8 pagi besok. Ini kita akan dapat fear and index untuk hari ini. So kalau anda baca now ini, now bukanlah kuartal yang now ni adalah kuartal hari Khamis punya fear and index. Kuartal data tu dah kumpul. So apa yang berlaku hari Khamis tu, itu yang kita tengok now. So currently kita akan sepakat untuk ada extreme fear, maybe kita akan tengok data 10 kuartal below 2 digit. Sepakat untuk malam ni. Walaupun 8 pagi besok kita akan sepatut below 1 digit. Sebab apa? Untuk malam ni sebenarnya di chart market, di kuartal chart sebenarnya dah melakukan satu pergerakan yang agak kuartal merisaukan untuk Bitcoin. Kenapa? Macam juga pagi tadi kita akan sepatut boleh ada satu movement yang
di mana kita akan start breakout. Kenapa dia akan tunjukkan data itu, iaitu yang ni. So kita tengok macam mana semalam pagi tadi sebenarnya dia cakapkan RSI dia berada cuba untuk break 50, tapi walaupun kita ada line kuning ni, dan macam juga seperti untuk store RSI pun dah menaikkan sikit. So meaning inilah tanda, meaning kita akan berinteraksi dengan support, dah pun berinteraksi dengan support, iaitu kita punya channel middle ni. Now kita tengok kejatuhan price itu agak drastik, ataupun candle 2 inilah agak agresif. So meaning kuartal momentum untuk drop amat tinggi. Kita tengok RSI drop sikit saja, dan stock RSI jatuh sikit saja, tapi price drop dengan drastik. So meaning ada potential untuk price to breakout ini berdasarkan kita punya analisis, iaitu falling channel, rising channel ataupun bear flag kita panggil, adalah expectation price target lah di kawasan 20k. So adakah berlaku? Kita tengok macam mana minggu ni, dan sekiranya hari Sabtu Ahad kita tengok kata chart weekly. Kita akan tengok chart weekly kejap. So chart weekly untuk pagi tadi kita tengok still lagi dalam, inilah chart weekly. So chart weekly kalau ikutkan untuk pagi tadi, kita still lagi tengok satu candle hijau yang agak tinggi, tapi pun kita dah hampir merubah jadi merah. So pun hari adalah Jumaat, hari Sabtu dan Ahad ada lagi. Sekiranya kita body weekly close below line orange ni, meaning itu adalah kuartal confirmation yang kita tunggukan untuk price drop ke next support, iaitu di 20k. So siapa yang tengok di video pagi tadi, kita tengok macam mana candle ini banyak. Candle ini hijau ni expected berada di kawasan atas ni, expected dalam 30.6. 36 tu kat mana? Kalau kita tengok bukan 4 hours. 4 hours kita tengok tadi almost dalam, yes, tengok kita macam dekat ni, kita ada expected price tu berada di kawasan 30.7. So pagi tadi kita berada kawasan ni dan kita berada di resistance. So menyebabkan expectation dia boleh drop berdasarkan kuartal movement RSI dan pergerakan RSI data yang ada, menyebabkan kita drop. Sudah pun drop, cuma untuk kali memang kita akan expected price tu akan drop untuk confirmation, iaitu weekly close below ini, dan untuk channel ini kita perlu close below kuartal channel ni, barulah kita akan nampak price tu akan drop ke kawasan 20. So walaupun holding saja apa yang ada, kalau anda dah dalam negative profit yang tinggi macam Zul sudah negative profit dalam 60%, dia punya current total investment 60% dalam negative profit, tu holding saja, biarkan saja. Seperti tu akan tunggu suntik modal baru di bawah untuk buy harga coin di bawah, iaitu antara 26 ke 15k. Dia akan DCA untuk reducekan tu punya average per unit, kemudian expected net sebulan kita akan barulah collect kita punya hasil. So itulah untuk Bitcoin. So untuk chart, bukan apa lagi chart yang anda perlu tengok selain Bitcoin. So lalu kita pergi ke yang pertama anda perlu tengok dulu, iaitu chart dolar. So inilah DXY ataupun dolar DXY punya index ataupun USD dollar index. So kita tengok macam mana chart dolar ni. Chart dolar ni akan menentukan kenaikan kuartal Bitcoin, kenaikan Bitcoin dan penurunan Bitcoin. Sekiranya dolar USD strength menaik, meaning kita akan expected Bitcoin dan juga kuartal aset-aset lain seperti gold apa semua akan drop. Sebab tu tengok currently gold pun tengah drop disebabkan apa, kuartal US dollar sedang melakukan kenaikan. So masa awal bulan 3 ataupun bulan 3 ataupun bulan 3 atau bulan 2 tu cakap tu, dolar ada expectation untuk naik. So ini siapa yang tengok review tu, so dah tanda ni pun inilah kita expected target kita, iaitu dolar almost dalam kawasan 115 dolar per 115 indeks dia akan naik sampai. So meaning kita akan tengok indeks dolar akan terus mengukuh dan terus melakukan kenaikan. So meaning segala aset-aset yang kuartal bukan dalam kuartal fiat, contoh kita tengok Bitcoin, kita akan tengok kuartal Bitcoin juga terutamanya, meaning kita akan tengok price itu akan more drop. So untuk Bitcoin drop ke dalam 20k boleh berlaku, expected untuk USD akan terus melakukan peningkatan. Disebabkan apa melakukan peningkatan? Disebabkan interest rate akan terus dinaikkan. So siapa yang tahu Fed setiap kuartal bulan kita akan ada Fed meeting untuk US punya. So setiap Fed meeting supposedly dia akan naikkan base 2.5 atau 0.25. Meaning kita akan tengok setiap kali meeting dia akan riliskan 0.25. So untuk terangkan itu dengan detail, kita akan tengok interest rate ni. So siapa tahu interest rate, kalau ikutkan dekat sini kita akan tengok world, kita akan tengok Amerika punya. So nanti kita akan tengok di US. So US ni lagi ni previous
previous adalah 0.5. So supposedly last meeting sepatutnya dia akan naik 0.25 saja. Sepatutnya aku kata interest rate di US akan jadi 0.75, tapi last meeting didoublekan daripada 0.5 dinaikkan terus jadi 0.5. So 0.5 plus 0.5 current interest rate di US adalah 1%. So siapa di Malaysia nak tahu berapa Malaysia, kita boleh tengok kat sini. Tekan Asia, kemudian kita akan tengok sini Malaysia. Malaysia berapa? Malaysia previous adalah 0.75 mana? 1.75. So 1.75 macam mana yang dah tahu, siapa yang dalam market Malaysia dan tengok berita semua ada tahu Malaysia punya interest naik dah naik berapa itu? Naik 0.25. So yang previous adalah 1.75, currently naik 0.5, 0.25. So tambah, meaning kita current aku kata market untuk Malaysia punya ekonomi adalah interest rate 2%. Kenapa interest rate ni baik untuk ekonomi tapi tak bagus untuk apa kata inflation, ataupun dia akan meningkatkan inflation? Kenapa? Nanti tu akan terangkan. Sebab tu tengok bila interest naik, inflation akan tinggi. Bila inflation tinggi, apa yang berlaku? Harga-harga semua akan naik. Bukan harga yang naik sebenarnya, dolar aku kata Malaysia, aku kata current fiat itu sebenarnya hilang value. Bila hilang value, terpaksa naikkan harga, seperti harga amount tu akan jadi tinggi. So itulah aku kata inflation, apa yang berlaku dalam aku kata world. Bukan Malaysia ada, mana seluruh dunia sedang melakukan inflation tu. Untuk Malaysia 2%, lain kita tengok kalau Filipin 2.5, Qatar 2.5, Laos 3, kalau tengok kat Indonesia 3.5, China 3.4, Iraq 4, Vietnam 4. So mostly banyak tinggi lagi. Kalau tengok Yaman 27, Kazakhstan 14, Sri Lanka 13. Kalau ikutkan Turki interest rate, kalau tengokkan di tengok Turki ada tak? Turki kat Afrika, Amerika, Europe, World, kita akan type, boleh type pula. Kita akan tengok China, kita akan tengok Turki, Iran, Kazakhstan, Turki kat mana? Turki, Mongolia. Kat sini boleh type pula tu, tak rasa boleh type kat sini. Thailand still lagi rendah 0.5. Kita tengok lagi Malaysia 2. Kita akan tengok tu, nak tengok Turki. Turki tak suatu tinggi je Turki. Turki dia punya inflation 95%, agak 95 sampai 98%. Turki, Rusia 11. Tapi tengok Rusia dia punya interest rate adalah currently berada 11. Last adalah 14 dan 11. So meaning adalah drop sikit lah. Previous 14 atau 11. So sedikit drop untuk Rusia. Kata lain Turki 14. So sama 14 untuk dia punya interest rate. So let's go, kita anda tengok net Fed meeting. So net Fed meeting adalah berada bila? Net Fed meeting ikutkan schedule adalah berada di 14 atau 15 Jun ni. So meaning another percentage akan dinaikkan. So based on meeting ni, dia sepatutnya setiap ni kalau katakan 14 hingga 15 ni, Jun, Julai, September, November, sampailah hujung tahun ni, dia akan naikkan 0.5, 0.25, 0.25, 0.25, 0.25, 0.25. Ini maknanya ada 5, 1. So ada lagi 1, hampir dalam 1.5. So meaning untuk di US market, inflation rate akan dianggarkan berada, kalau ikutkan tadi kata dah pun di 1% tu, tambah lagi 1.25% tu, meaning dalam 2% lebih. So interest rate US akan naik 2% lebih. So bila interest rate naik, apa yang akan berlaku dalam ekonomi untuk satu country, contoh Malaysia juga. Kita akan sembang pada Malaysia lagi. Kalau interest rate naik, apa yang berlaku? So interest rate naik akan bagus untuk ekonomi. So meaning akan apa berlaku? Itulah menunjukkan ekonomi sebuah negara itu sedang meningkat. Sebab tu kita tengok US dollar, kuartal market tengok, tapi dia punya US dollar sedang mengukuh disebabkan apa? Ekonomi dia sedang orang kata pulih. Tapi untuk short term, untuk long term, kita akan nampak inflation tinggi, supply. Sebab tu tengok harga tinggi. Tu ini bercakap untuk kripto ni, itulah kuartal function kripto sebenarnya. Kita nak lawan inflation. So apa itu inflation? Macam contoh nak bagi mudah, kalau anda beli dulu, kalau zaman dulu beli kuih satu mungkin 20 sen aja. 20 sen dah dapat sebiji kuih. Kerana untuk hari ni apa? Kalau anda beli nak kuih silap-silap 50 sen tu dah consider paling murah dapat. Yang paling mahal sikit anda boleh dapat RM1 untuk satu kuih. So itulah kita inflation. Kita harga yang sama, kita barang yang sama tapi harga yang naik. So, bukan disebabkan barang itu mahal, disebabkan inflation naik, duit itu hilang dia punya nilai. Seperti itulah disebabkan kita dengan harga terus melakukan kenaikan.
Guys, let's go, kita pergi ke ruangan komen je. Lama tu kan. Mau tengok live lepas saya nak tengok je. Boleh-boleh. Mau share. Memang tu akan live, memang tu akan share kan. Bukan saya, memang tu set untuk anda boleh tengok balik live ni. So guys, let's go, kita pergi ke next untuk malam ni. So nak tengok chart $2. So tak chart dolar tadi, kita akan tengok DXY ni. So untuk pergerakan ni kita akan ada pergerakan bull flag, iaitu kalau ikutkan di Bitcoin ada bear flag, iaitu expected price jatuh bawah. Untuk USD dollar ada pergerakan bull flag. So pergerakan ni, breakout ni, meaning kita akan seperti naik atas sampai at least 120 yang kita ada current resistance ni. So yang kuartal yang ni hanya yang Zotro, kita akan delete ni, tak penting pun untuk kita monitor. Kita akan tengok yang ni aja. So ini yang tu dah buat itu. So ini kita akan tengok price itu, USD dollar akan terus melakukan peningkatan macam sampailah end of the year. Kenapa cakap end of the year? Macam cakap tadi, kita ada lagi dalam 1, 2, 6 meeting lagi. So 6 meeting kita seperti interest rate terus naik. So macam juga cakap tadi, bila interest rate naik meaning good untuk ekonomi. Kenapa good untuk ekonomi? Dia akan bagi more income untuk negara. Bila negara ada income yang lebih, meaning banyak projek-projek yang banyak kata dia boleh kata bagi untuk kata meningkatkan dia punya ekonomi. So meaning US dollar akan terus mengukuh. So bila US dollar mengukuh, apa yang berlaku, kita akan nampak kata nilai ringgit. Contoh di Malaysia nilai ringgit akan terus drop sekiranya kata interest rate Malaysia tak dinaikkan. Sebab tu tengah ni kita tengok interest rate Malaysia dinaikkan daripada 1.75 dah naik pun 0.5 dah jadi 2%. Sebab apa? Kita perlu naikkan interest rate untuk dapat more income. Bila more income, lebih banyak perabu nak masuk. Bila banyak perabu masuk, kita akan seperti ekonomi negara kita berkembang. Bila ekonomi negara kita berkembang, harga ringgit kita akan mengukuh. So meaning dolar naik, ringgit mengukuh. So meaning range itu tak sama. Kecuali kalau tengok US dollar naik, Malaysia still lagi letak kita punya interest rate rendah, tak ada income tu, kata pelabur-pelabur tak masuk dalam tu, meaning ekonomi Malaysia kata murudum. So apa yang berlaku? US dollar naik, kata ringgit Malaysia maintain kat situ. So meaning kita akan tengok another drop ataupun another increase punya kata nisbah antara $1 dengan ringgit Malaysia. Sekarang pun ringgit Malaysia dah 4.3, kerana dah sepatutnya dah mungkin 4.4 tak silap, tu dah lama tak tengok, tapi sepatutnya tu dah melakukan sedikit kenaikan. So untuk end of the year, kita akan sepatutnya mungkin sampai $5 untuk ringgit Malaysia sekiranya interest rate tak dinaikkan. Tu meaning interest rate Malaysia akan terus dinaikkan. So apa yang anda perlu risau bila interest rate naik Malaysia? Tu meaning bila interest rate Malaysia naik, apa yang berlaku? Setiap loan yang dalam negara Malaysia ni akan anda perlu bayar. Ini loan kereta, loan rumah, loan apa saja loan dalam Malaysia ni. Anda contoh mungkin bulan ni anda bayar 100, tapi disebabkan kenaikan 0.25%, mungkin anda perlu bayar RM110. So itulah aku kata efek ke interest yang naik. So Malaysia currently 2%. Berapa kata expected untuk end of the year? Kalau ikutkan di US tadi naik lagi 1.25 berdasarkan base meeting. Malaysia juga expected boleh naik dalam 1%. So meaning dalam daripada 2% interest rate, mungkin hujung tahun kita akan tengok 3% untuk ringgit kata ekonomi Malaysia. So meaning apa yang berlaku, kita akan tengok setiap loan yang anda buat untuk kata ni akan melakukan kenaikan. So tak kisah anda buat kata loan komersial ataupun loan Islamik, loan Islamik pun tetap ada melakukan kenaikan, tapi untuk Islamik adalah lebih selamat. Sebab apa? Islamik dia akan ada letak maksimum naik. Kalau tak silap betul, kata Islamik punya loan, apa-apa saja anda ambil, loan kereta ke, kata loan ESB ke, loan apa ya, sebarang loan lah yang anda Islamik, seperti dia ada maksimum sekiranya interest rate naik sampai 5% ataupun 7%. Contoh kita sembang kalau Malaysia naik sampai interest rate sampai 10%, macam tengok tadi di Turki 14%, Rusia 14%, lain-lain negara sampai 13-15%. Boleh berlaku kat Malaysia sekiranya ekonomi je tak tak strong, tapi pun Malaysia ekonomi agak memang strong, cuma sedikit kita ada kuota minyak, kita ada kuota sumber-sumber asli yang dalam Malaysia yang menyumbang kuota income Malaysia. Kita ada petroleum, kita ada sawit, kita ada getah, dan kita ada juga balak, dan kita ada macam-macam lagi kuota dalam Malaysia ni. Betul hanya Malaysia ni, Malaysia kata ada income yang dapat support, maknanya kita tak perlu sangat kuota bergantung kepada pelabur luar. Macam negara-negara kecil seperti Laos apa ni, dia kuota negara yang kecil ni,
dia perlu kata tak ada kita punya kata sumber asli dalam negara dia, so dia terlalu bergantung kepada pelabur luar. So kalau pelabur luar tak masuk, sebab tu dah cakap ekonomi dia drop. So Malaysia consider good sebenarnya, cuma kita perlu naik juga interest rate untuk dapatkan lebih dana untuk kata Malaysia punya ekonomi, untuk dapat dana dan kata untuk kata baik pulih kita punya ekonomi. So internet sebenarnya Malaysia, kalau kata Malaysia sampai 15%, so siapa yang buat Islamic kata loan komersial, kalau US kata bank negara Malaysia, bank negara letak 15%, macam di Turki tadi 14%, aku kata di Rusia 11%. So anda punya loan juga akan terus menaik sampai 15%, 9%. Tapi kalau anda buat Islamic punya loan, dia ada maksimum ataupun maksimum tak selalu maksimum berapa tu pasti, kalau aku 5% ke 7%. So maksimum kalau kata interest rate Malaysia naik sampai 10%, anda still lagi hanya bayar maksimum hanya sampai 5% dia takkan lebih pada 5% tu. Itulah aku kata anda perlu buat loan Islamic. So sebagai seorang Islam, anda perlu buatlah loan Islamic sebenarnya. Sebab apa dia kata lebih kata yang betul lah, kalau komersial apa saja loan, kalau anda ada KWSP pun, KWSP account tu kata kau convert lah kepada Islamic. So itulah efek kata interest baik dan buruknya interest rate. Yang buruk adalah siapa yang buat loan. Alhamdulillah tu tak ada loan, tu ada loan satu je, ESB 200k. Mungkin ada sikit increase, tapi loan lain tak adalah. Kereta pun tu beli kereta second hand je. So rumah tu sewa je. So itulah kata tak ada loan lagi, tapi in future pun memang tu akan buat loan. So untuk currently kalau siapa nak buy rumah, buy kereta, dia sarankan anda aku kata relax dulu, hold dulu, simpan duit yang anda nak buy monthly tu, aku kata simpan dalam bank. Ataupun contoh anda nak beli, mungkin anda nak beli kereta untuk tahun ni, aku kata bayar 700. So cadangkan 700 tu anda bayar bulan-bulan, tapi bayar ke dalam ESB. 700 tu letak dalam ESB. So meaning bila nanti ekonomi kembali pulih, interest rate turun balik, tu masa tu barulah anda buat loan. Sebab apa, kalau anda buat loan sekarang ni, kita still lagi ada potential untuk market Malaysia sebenarnya naik ampun dalam 1%. So 700 kali untuk bayar bulan ni, mungkin bulan depan ataupun hujung tahun mungkin naik banyak RM100, mungkin dalam hampir RM800 anda punya loan tu. So siapa buat dalam komersial ke Islamic tak boleh lari, cuma kita ada untuk Islamic sedikit safe. Sebab apa, dia ada takat maksimum. So tak boleh lebih daripada 5 ataupun 7%. Tu tak pasti, anda boleh tengok balik di kuota Google dan tarik baja kuota Islamic punya kuota fix, kuota rate berapa tu. Itulah kata Islamic, kuota bezanya Islamic dan komersial. So untuk US dollar, seperti naik sampai ni tu, kenaikan US dollar ni akan menyebabkan komoditi dan harga-harga aset lain turun, termasuklah Bitcoin dan gold. So untuk gold, untuk Nasdaq, kita akan tengok untuk Nasdaq terus melakukan penurunan. So Nasdaq ni seperti macam cakap, untuk di current crypto market still lagi aku kata follow kita punya Nasdaq ataupun conventional. So meaning untuk Nasdaq sekiranya tadi chart pertama ikut dolar. So anda dah tengok dolar, kalau tengok chart dolar ni positif melakukan kenaikan, so meaning kita akan seperti untuk di aku kata apa-apa saja komoditi kripto, apa-apa saja aset, Bitcoin, gold, semua akan drop. Sekiranya USD jatuh, mini aset-aset seperti gold, Bitcoin akan naik. So itu chart yang pertama. Chart kedua kita akan tengok Nasdaq. So currently Nasdaq maknanya kita punya chart Bitcoin sedang follow Nasdaq juga. Daripada drop ni lah 200 drop sampai ni dah berapa persen, kita akan tengok daripada top bawah jatuh 35%. So Bitcoin pun drop, bukan 30%, tapi Bitcoin drop dalam 60%. So untuk movement kita boleh chart juga pergerakan kata Nasdaq ni. Nasdaq kita akan US30 lah, kata US30 boleh juga, Dow Jones. So ini, so kita tengok macam mana. Ini adalah expectation untuk movement ini sama seperti movement di Bitcoin. Kalau siapa ingat, Bitcoin juga ada satu channel bull flag yang ni. So kita tunggu, still lagi kita ada possible untuk breakout ni akan buat high baru. Sama dengan Bitcoin, breakout itu expected boleh buat high baru. Mini apapun kita akan tengok dulu, expected dia boleh lagi follow pergerakan channel ni still lagi sampai ke bawah. Bila nak breakout tak pasti, dan moment breakout tu akan datang. Cuma currently dengan current market dan situasi market, kita akan expected untuk price terus more untuk sideways, sedikit drop ke bawah. Berapa kita akan tengok secara short term 4 hours. Untuk di chart ni kita tengok kat manakah support dan resistance tu. Untuk yang ni kita akan draw
kita akan buat yang ni dia akan biarkan. So kita akan tengok mana swing high, mana swing low. So last high kita yang ini, last low kita yang ini. So ini kita akan gunakan Fibonacci untuk dapatkan resistance swing high to swing low, dan kita akan dapat resistance kita berada di kawasan ini. So ini adalah kawasan resistance kita untuk di Dow Jones. Kita akan tengok price ada possibility untuk naik satu, dan kita akan seperti berlaku rejection. Kalau breakout ni, yes, kita akan naik atas. Kalau drop ni, seperti kita akan more drop ke bawah. So untuk next kita akan tengok dia support dia kat mana, dengan current low dan current high yang kuartal. Yang ni yang lebih massive, yang ni adalah second. Kita nak cari support tadi, resistance. Tahu kita nak cari support pula. Swing low ini to swing high dengan current high ni, meaning kita ada support di sini. So meaning kita akan monitor minor support dan minor resistance. So untuk chart ni, kalau dia breakout kita punya support ni, price akan tend to break ke bawah. Kalau dia naik atas lah, price to tend untuk break ke atas. So inilah quarter range between ni. So walaupun kita akan tengok macam mana price seperti mungkin bermain dalam kawasan ni, iaitu dalam kawasan kita punya channel. So untuk malam ni ada possible untuk naik ataupun drop untuk di Dow Jones. Tu tengok Dow Jones ni sedikit menunjukkan dia ada sedikit pump, ada potential untuk pump nanya. Kalau ikutkan nanti kita di 1 hour, 1 hour ni kita akan tengok seperti yang ni, maknanya ada sedikit bull flag, minor bull flag maknanya. Kita akan tengok ni, yang ini kita ada sedikit bull flag. So point of breaking, dah pun breaking, dah retest tu breaking dan retest. So adakah boleh terus lagi melakukan kenaikan untuk di 1 hour? Dia punya store RSI berada di overbought, oversold. Tu ini ada potential untuk melakukan kenaikan. Untuk di 4 hours price akan berada di above 50. So meaning kita ada anggapan untuk price tu akan melakukan kenaikan, tapi store RSI kita berada di overbought, tu tak ada momentum untuk melakukan kenaikan. So meaning kita seperti price apa sebenarnya hanya berlaku sideways kawasan ni, dan kita berada di resistance tu. Expectation price tadi tak ada sebarang reaction, tu meaning kita akan seperti price hanya buat sideways kawasan ni, dan kita berada di middle trendline channel. So ada potential untuk hari Jumaat tu, pagi besok candle Dow Jones akan close. So expected dia akan mungkin berada dalam kawasan ni saja, dan minggu depan barulah kita akan tengok ada possibility rebound untuk atas ni, sama ada breakout ataupun naik dan drop. Sekiranya Dow Jones naik, kita akan sepatutnya Bitcoin juga akan turut melakukan peningkatan. So adakah Bitcoin boleh melakukan peningkatan? So ini adalah Dow Jones. Kita akan tengok Dow Jones, Nasdaq, itu pergerakan dua Dow Jones dan Nasdaq ni. Aku katakan really macam cakap tadi, Bitcoin still lagi follow traditional ataupun US market. Maksudnya sebab apa kita dah lost. Sebelum ni tak ikut sangat. Sebab apa kita ada China, tapi China dah ban pun kat Bitcoin itu secara menyeluruh itu. Sebab tu kita tengok currently maknanya kata Bitcoin follow betul-betul US market. Sebab apa? Market ataupun buyer yang banyak, maknanya buyer banyak datang pada US market. Sebab tu tengok apa yang berlaku dalam US market, effect untuk berlaku kripto. Sebab apa? Buyer yang buy itulah buyer di US market. Dan tengok macam ni ekonomi US market. Sebab apa? Currently US market trade Bitcoin, anggap Bitcoin tu sebagai teknologi punya saham tu. Ini dia lain ni. Bitcoin ni lah aset, dia bukan teknologi. Tapi itulah disebabkan currently bila market US naik ataupun drop akan effect seperti mana, akan effect drastik di Bitcoin juga, disebabkan agak Bitcoin follow pergerakan untuk di kata US market. Supposedly tak perlu ikut pun macam gold. Kita tengok macam mana US market turun, kita akan gold naik. US market naik, gold akan turun. So supposedly Bitcoin adalah supposedly follow macam tu. Tapi currently kita Bitcoin follow pergerakan. US market drop, kita drop. US market naik, Bitcoin pun turut naik. So untuk kali let's go kita pergi Bitcoin kejap. Adakah boleh melakukan kenaikan untuk short term untuk di Bitcoin, di Bitcoin USDT? Kita akan tengok di ni sebelum di chart lain. So tengok tadi ada chart dolar, chart Nasdaq dengan kuartal USDT adalah waktu yang akan follow punya pergerakan Bitcoin. So untuk di BTC, sekiranya Dow Jones naik tadi macam cakap tadi, kita ada expected untuk Bitcoin juga pun still lagi boleh melakukan kenaikan. Sebab apa? Kita ada ke channel ini. Inilah bear flag untuk berkaitan channel ni. So ini yang berlaku, kita akan tengok sekiranya Bitcoin naik sampai kawasan ni, ada possibility dia drop balik ke bawah, naik kawasan ni, drop bawah sampailah kawasan ni. Tengok breakout ni ada more bullish. Tapi dalam kawasan ni untuk more pergerakan yang lebih besar, kita akan tengok channel ni. So untuk dalam bearish market, kita akan sepatutnya untuk Bitcoin follow pergerakan ini. Untuk downtrend channel ni,
sampai ini naik kawasan ni berlaku rejection dan barulah expected mula drop kita support dan kita breakout ini dan kita akan start buran. Tu Bantu cakap dia akan tunggu whatever price antara 26 dan 15k adalah masa terbaik untuk kita buy Bitcoin dan juga altcoin lain. Tapi apapun dia akan target Bitcoin dulu. Dalam bearish market kita akan tunggu Bitcoin sebab apa? Macam cakap ni, dominasi market dalam Bitcoin terus meningkat. So meaning kita akan seperti untuk Bitcoin akan price Bitcoin akan bagi kita profit banyak dulu. So kita akan buy sebanyak boleh Bitcoin. Bila Bitcoin dah hyper, nanti kita akan exit market Bitcoin, kemudian dana yang kita dapat di Bitcoin tu kita akan guna untuk buy altcoin. Masa tu cakap bila dominasi Bitcoin menurun, Bitcoin still lagi naik slowly ke atas, tapi kuartal dominasi menurun, altcoin akan melakukan peningkatan. So, kita akan guna segala kuartal income daripada Bitcoin yang kita guna, yang dapat untuk yang kita buy currently, untuk profit yang kita ada tu, nanti kita akan buy altcoin. So meaning kita akan akan buka chart tu di kuartal di phone, baru tu nampak chart. So apa pun tadi, Waalaikumsalam. So nanti live tengok, saya boleh review ICP MDX. So nanti tu akan tengok kan, Muhammad Hafizi Basir nanti tu akan cuba tengok kan kuartal chart tu. So apa lagi nak tunjuk kat anda lagi, adalah satu lagi. Okay, dominasi market chart Bitcoin tu, anda ada chart yang boleh tengok adalah dominant. So dominant lama dah tak tengok banyak dominant. Mana dominant tu? Okay, total. Okay, yang ni total market cap. Total market cap dan juga dominant. BTC dominant adalah BTC. Yes, BTC dominant. So BTC dominant, tengok di daily apa yang berlaku untuk BTC dominant. So BTC dominant maknanya baru saja breakout. Macam kalau tengok ni, dia ada letak trendline lah. Lama tu letak trendline ni, ikutkan memang dia tak tengok daripada awal tahun lagi. Dia tak tengok kita ada tanda lama ni adalah falling channel ataupun kata reversal pattern. Dah pun breakout, dan possible sedang melakukan kenaikan. Naik sampai mana? Expected sampai at least dalam 49.50. So macam kan pergi next, kalau ikutkan sini net dia punya recent kat mana, swing kali kita ada, nanti tu akan buka kat weekly. So untuk di Bitcoin dominant dia ada satu trendline, satu trendline ni sampai bawah. So meaning untuk pergerakan dominant market Bitcoin daripada 46 kita ada potential untuk sampai ke kawasan trendline ni. So trendline ini adalah di kawasan hampir dalam 60. So breakout ini meaning kita akan pergi ke major resistance. Major resistance kita berada dalam 72 ke 83%. So inilah yang saya cakap tadi, dalam bearish market kita akan possible untuk kata, bila dalam bearish market ni altcoin kata tak bernilai, Bitcoin akan meningkat. Untuk apa? Dalam masa bearish market, masa Bitcoin jatuh lah dalam 20k, 15k, maknanya tak ada orang yang akan beli altcoin. Sebab apa? Banyak altcoin yang akan tamat riwayat. Macam juga tadi, Luna dah tamat. Luna dah kuartal yang ikan, ataupun dah kuartal dah kena bedal pun, dah tak tahu boleh kuartal pulih atau tidak. Dalam ICU lagi, tak macam mana nak pulih tak tidak, tak pasti. Lain-lain coin juga anda boleh expect, mungkin kata macam cakap Zul ada minat Cardano. So walaupun Cardano good fundamental, tak mustahil Cardano juga boleh fail dia punya projek. Bukan saja Cardano, mungkin juga altcoin yang lain. So meaning hanya Bitcoin saja yang akan kata memang stabil dalam kata bearish market. So meaning kita akan buy dulu Bitcoin masa bearish market ni. Sebab apa? Dominasi market akan meningkat. So bila Bitcoin melakukan kenaikan yang drastik nanti, altcoin jatuh lah 98%, barulah 98% barulah kita akan buy altcoin dengan menggunakan profit yang di Bitcoin. Tapi kalau anda dah letak target, contoh macam tu, dah letak target pun beberapa altcoin dalam 10 ke 15 jenis coin ni, dia akan buy, dapatkan target. Tak kisahlah target tu, dia invest duit yang expectation boleh loss. Kalau loss, tak masalah, biarkan loss. Tapi kalau melakukan kenaikan return kuartal banyak lah. Sebab apa? Kita buy di lower. So itulah untuk dominant market. So let's go, kita pergi ke chat kejap. Di ruangan komen, nak tengok komen. Ada yang request tadi, ikutkan ada ICP MDX dengan ICP MDX. Nanti tu akan buatkan ICP, okay. ICP USDT tu ada di Binance. So internet ni. So apa pun yang ni memang tu aku kata tak sarankan untuk anda beli, maknanya daripada awal-awal lagi maknanya tu tak sarankan untuk anda beli. So yang aku kata dia open masa tu price Bitcoin tengah naik, dan open price pun masa tu harga dia lah open price masa tu adalah 200. Tu ingat lagi tu, tengok live dia 200. Yes, harga naik dengan tinggi sampai 1000, kemudian kita tengok maknanya price tu aku kata drop dengan ini candle yang tak aku kata bukan candle dia. Kita ikutkan kalau ICP, kita ikutkan di
Coinbase kan? Di Coinbase kita akan nampak data yang lebih tepat lah. Data nanti tu akan tengok di 4 hours, tengok di daily. But first release ICP, okay ni lah ICP. So kalau tengokkan ICP release berapa, $250 naik sampai 400, kemudian terus kata drop ni lah sampai dia punya drop opening. Now kata adakah boleh balik, dia hanya sideways kawasan ni. Dan jika ICP ni kata macam dekat awal-awal dulu jangan beli, sebab apa, price dia amat mahal, dan seperti ICP ni short sendiri maknanya. So dia punya projek tu seperti short sendiri. So siapa yang buy tu dah drop bawah. So now dah $8, adakah boleh lagi melakukan peningkatan? So anda kaji punya ICP, kalau ikutkan ICP ni dia dah tak ada support, dia consider free fall. So free fall $8 ke zero, antara kuartal risk and reward yang tak berbaloi. So bagi Zul, ICP ni anda kuartal jangan invest. Kalau anda dah invest tak ada awal mula tu, kata hopefully anda invest duit yang anda expectation boleh loss. Adakah dia boleh melakukan? Yes, kita tak tahu macam mana, mungkin next sebulan dia akan melakukan boleh, tapi ICP juga betul elakkan untuk anda buy. Kita akan buy another coin yang boleh lebih bagi banyak kita ROI. Sebab apa? Ikutkan $8 agak mahal juga untuk dapatkan satu coin pun. Kita boleh beli coin lagi. Kita ada kuartal yang lebih, projek yang lebih, contoh di Matic, kita ada Cardano, ada Phantom, kita ada juga apa lagi, kita ada di untuk long term punya, kita ada VChain, ada yang murah-murah, sebai itu aja. Tapi kalau anda dah kaji punya ICP punya fundamental, anda yakin juga tak masalah, anda boleh buy. Tapi bagi Zul nak buat chart pun tak, sebab apa, dia dah tak ada support. So meaning adalah free fall. So free fall kita tak tahu sampai mana, sampai kita tahu adalah sampai zero saja, sampai projek tu gagal ataupun tidak. So MDX tu akan tengok MDX kejap. MDX USDT. So MDX USDT di Binance, chart ni tu tak pernah tengok agak chart ni, sama lebih movement lebih kurang sama macam DEX, sama juga nisi dia, iaitu price free fall tak ada lantai. So tak ada lantai dah 9 sen. So kalau macam ni lagi 9 sen, consider baloi lah nak buy. Sebab apa, walaupun kita tahu projek dia kalau macam ICP di $8 nak dapatkan 100 coin pun sakit maknanya. Tu kalau untukkan MDA ni, kalau 9 sen kalau nak dapatkan pun 1000 coin. 1000 coin berapa? 1, 2 baru dalam $100. So $100 dalam ringgit Malaysia dalam 400 lebih. So kalau anda ada duit yang expected boleh loss, yes boleh invest untuk long term. Kalau dia rebound, yes anda akan risk and reward itu boleh. Tapi berdasarkan chart, tengok chart ni pun memang tu takkan buy untuk even untuk long term pun, sebab apa, dia free fall. So macam juga di altcoin dalam bearish market, kita akan tengok 80-70% altcoin akan tamat riwayat. So ini adalah antara salah satu karakteristik untuk altcoin yang akan tamat riwayat dia. Sebab apa? Price tu dah tak ada support. Bila tak ada support, dah tak ada buyer yang nak buy, ni fundamental pun kata dah something wrong. So meaning kita expect dia akan terus drop sampai mana? Sampailah tamat riwayat dia dalam bearish market ni. So itulah MDX. So so sekian, siapa yang kata ahli membership Zul, siapa yang nak ada request lagi chat, boleh type di ruangan komen, nanti Zul akan buatkan untuk anda. So let's go, kita pergi untuk chat lain. Zul nak tengok banyak untuk di, nanti Zul akan tengok di yang ini, belum buka lagi interest rate Fed meeting. Okay, Fed meeting ni ikutkan Fed meeting, kita akan nampak 1 bulan Jun, Julai, September, November, Disember. Meaning 0.25, 0.5, 5, 1, 5, 0.5, 1, 1 tambah 0.5 ni 1.25%. 1.25% dengan current US adalah 1%, tu meaning expected 2.25% untuk market US. So interest rate ni anda perlu faham, macam tu kat awal-awal tadi, interest rate ni baik untuk baik pulih ekonomi. Sebab apa, dia akan jana lebih income, dia akan bagi banyak duit untuk negara. Untuk meaning bila satu negara tu dapat banyak income, so banyak income, banyak yang kuartal negara pelabur akan masuk. Bila banyak pelabur masuk, ekonomi akan pulih. So bila ekonomi pulih, kita akan seperti kuartal semua kembali balik kuartal seperti sedia kala. So dengan current world punya situation, kita ada supply, demand tinggi, bukan demand makanan, minyak, apa saja, tapi demand tu normal, biasa saja. Yang berkurangan sebenarnya bukanlah permintaan ini, yang berkurang adalah supply punya berkurangan. Disebabkan apa? Kuartal daripada COVID dulu,
banyak yang kuarter syarikat dah gulung tikar. Kemudian kita tengok juga ramai yang telah hilang pekerja, tak boleh bekerja di field tu. Meaning sebab tu juga demand sentiasa naik. Cuma yang apa berlaku adalah supply tak dapat, supply drop dengan drastik disebabkan kita ada COVID itu. Tujuh-belah kata harga-harga semua sedang mahal negara ni. Kalau ikutkan kita dah kata masuk dalam krisis dah pun, krisis kata normal memang 10 tahun 20 kali akan berlaku. Tu ni adalah kata yang terburuk kalau ikutkan di US market pun dia punya interest rate. Inflation dah 8.7, tertinggi selepas 40 tahun kalau di US 80% tu. 80% tu meaning siapa yang ada senang kata kalau dia ada 1 juta 40 tahun lepas, dia dalam bank ni dia tak belanja apa semua, 1 juta tu sekarang ni dah hilang value sebanyak 8% tu, 8% dan 8.7 inflation tu dah 8%, hampir 10% dia punya loss punya value untuk kata dia punya simpanan. So untuk yang terbaik adalah kita buy asset. So siapa yang ada duit banyak punya, kalau boleh anda boleh buy asset. Duit tu hanya timpan untuk kegunaan ataupun tampung hanya harian saja. Duit yang lama macam cakap duit pencen, kalau ada duit tu simpan lah kat mana. Kalau tak nak beli gold ke apa, yang selamat macam tahu, siapa yang Islam tahulah gold adalah kata safe haven. Tapi kalau nak dalam ringgit, kalau nak simpan fiat juga, anda bagi tu nak fiat tu mungkin anda simpan sedikit je untuk investment. Yang investment anda simpan dalam fiat. Tapi kalau yang untuk long term, mungkin anda umur 20, 23, 30 tahun ni, nak kata duit yang anda nak guna untuk pencen nanti ataupun seperaan 70, 60, 70, umur 60, 70. So duit itu maknanya duit itu adalah better anda simpan dalam kata asset. Asset tu macam mana? Asset yang terbaik adalah gold. Sebab apa? Gold itu tak akan berlaku inflation. Gold itu akan sentiasa naik. Walaupun tak naik banyak, mungkin setahun 0.25 sen, tapi dia still lagi melakukan pengurangan, tak berlaku pengurangan. Tapi kalau anda simpan dalam fiat, jika fiat ada inflation, bila inflation tu nilai anda yang 10 ringgit yang anda bawa daripada tahun lepas, RM10 itu yang di tahun lepas, walaupun sama ni sama dia punya digit 10 tapi nilai dia berkurangan. Sebab tu cakap dulu masa kata 10 tahun lepas, RM1 kita boleh dapat kuih itu dalam 5 biji. Sekarang ni kata dengan RM1 yang sama, tahun ini lepas 10 tahun RM1 tu kita nak dapat at least nak dapat 2 coin pun dah kata memang luck lah dapat 2 coin kalau dengan RM1 tu. Tu meaning kalau itulah kata sebab inflation apa yang berlaku kalau anda simpan di dalam ringgit ataupun dalam fiat, maknanya tak kisahlah dalam ringgit ke dalam mana-mana current monetary pun, so tak bagus untuk anda simpan dalam ringgit Malaysia. So better untuk anda simpan dalam kuota aset yang paling selamat adalah gold. Tapi gold pun jangan simpan yang kuota simpan bagi orang pegang. Jangan beli kuota real gold tu, berilah barcode ke kuota coin dinar tu apa yang real gold tu, anda buy, anda simpan lah kat mana, sepatutnya anda simpan lah kat rumah ke peti safe ke. So itulah kuota simpanan yang paling selamat, iaitu anda simpan. Kalau anda simpan kat dekat kuota bank ke apa semua, kalau bank tu bankrupt, kali-kali gold anda sekali disapu habis untuk sebab apa, dalam simpanan. So itulah sebab kalau nak paling selamat, anda duit banyak macam tu, kalau tu ada 1 juta pun sepatut 50% tu akan buy gold, dan gold tu akan buy real gold dan akan simpan lah kat rumah ke kat mana yang untuk simpan dalam saven. Kemudian lagi 500 lagi mungkin tu akan barulah tu invest, letak kat SB 200, mungkin letak kat kripto. Itu kata nada kita akan beranak lagi, dapat diuntung tu 5% kita akan simpan lagi gold. So itulah kata seperti orang kata yang banyak duit memang dia akan buat macam tu. Ataupun kalau lebih kata beli aset lah, aset tu banyak, beli aset tanah, aset apa lagi, aset rumah, mungkin kata buat kata investment. Itu lain lah, itulah kata rumah tu dah sekarang investment. So untuk malam ni ada tak kata di chat? Kalau tak ada, okey, boleh tengok wave. Okey, boleh tengok wave sekejap. So wave nanti tu akan yang ni kita buang je wave. So wave sedang berlaku mini pump. So mini pump tu sampai mana kita akan tengok, dah pun dia kembali balik atas support, iaitu dalam $7.45. So sedang berlaku agak green day sebenarnya, green day untuk wave ni. So adakah lagi melakukan kenaikan? Stock RSI dah pun berada overbought. So meaning momentum untuk naik tu dah berkurangan, dan kita tengok juga stock RSI ni pun
dia punya line biru dah nak close orange, so meaning dah petanda untuk dia mulakan drop bawah. So momentum untuk naik dah tak ada, so meaning kita akan expected mungkin drop. Kalau ikutkan sini expected dia berada di resistance. Kenapa? Kita tengok swing high ini dan swing low ni, tengok dia berada betul-betul di kawasan box resistance. Kalau kita tengok dia nak melakukan kenaikan, kita perlu tengok dia break, at least break mana box ini, dan break mana box ni 1.6 berada di 24 dolar. So adakah boleh berlaku? Tak rasa dia boleh naik atas tu. Betul ini kita ada support tu, mungkin ada possible hantar nak rebound dia, macam lagi Bitcoin ada possible untuk rebound, kemudian ada start Bitcoin drop, kita akan expect another drop untuk altcoin yang lain. So untuk wave, adakah good position untuk anda invest untuk long term? Invest untuk long term macam cakap tadi dalam 95%, iaitu price berada di antara 3 dolar dan juga 2 dolar. So untuk long term, kalau siapa nak invest boleh tengok antara 3 dolar ke 2 dolar adalah aku kata best price untuk anda DCA masuk untuk long term punya buying ataupun holding. So price masuk langsung anda boleh buy, expected nak jatuh langsung, mungkin kita tengok dalam Bitcoin jatuh 20 ribu USD dollar per coin. Anda nampaklah altcoin memang akan drop almost dalam 95 ke 98%. Brady boleh review Just My kan Just Me kan Just My. So nanti juga tengok kan di JASMY USDT di Binance. Selalunya di Binance lah, tengok di Binance. So Binance dah masuk kategori sama juga macam tadi, aku kata ICP, apa lagi satu lagi lupa tadi yang awal tadi. So aku kata free fall sampai dah tak ada base sebenarnya, tapi ikutkan sebelum ni kita buat sedikit base kan ni. So ni kalau support, tapi support ni pun dah kata on the way nak kata lost position sebenarnya. Kita lagi masa ni, sebenarnya tadi kita tengok RSI berada di bawah 50, so meaning expected price tu akan more tend untuk drop bawah. Stop RSI pun ada di middle ataupun overbought, so momentum adalah more drop bawah. So momentum untuk break bawah itu adalah tinggi untuk Just My ni, dan disebabkan kita juga tak ada dah real support. Kalau ikutkan di chart lain, dan tetap mungkin ada data-data lain yang tu tertinggal, ikutkan kat sini. So ikutkan sini juga sama, kita dah drop below ni adalah 1.2, so net lah 1.6 lah negatif. So meaning dekat memang dah tak ada support. Kalau drop pun adalah kuasa hanya sampai 0 saja. So meaning Just My ni macam juga malah anda tengok altcoin yang chart dia lebih kurang macam ni, iaitu chart dia dah aku kata free fall tu macam mana nak tahu dia free fall, iaitu bila aku kata harga opening. So opening ni dalam 7 sen, price tu currently below pada harga opening. So meaning dia consider free fall, tak ada dah lantai ke bawah, dia sedang jatuh dalam aku kata gaung yang dalam. So dah tak bunyi apa. So expected untuk ini adalah antara altcoin yang akan tamat riwayat dia dalam aku kata bearish market, iaitu Bitcoin drop 83%. So Just My ni consider jika siapa dah invest yang dalam Just My ni, hopefully anda invest duit yang expected anda boleh loss. So kalau anda dah mungkin loss banyak, kata 90%, 80%, tu sarankan mungkin biarkan saja. Apa kalau ada dia regain balik, anda akan aku kata profit balik. So itulah untuk Just My tu lah, Just My, Just Me, Just My, betul lah tu Just My. So itulah untuk pergerakan ni. Consider kalau tengok chart, mana-mana tengok aja chart yang drop bawah ni, consider dah kata free fall. So tu tak sarankan untuk anda buy, even untuk long term pun, untuk next sebulan market pun tu tak sarankan untuk anda buy. Okay, VRA Blocktopia, berita Blocktopia, okay boleh je tu tengok sebenarnya. VRA dan Blocktopia, VRA tu dah ada, Blocktopia pun dah ada, dua coin itu tu ada. VRA tu ada 22k, Blocktopia pun tu ada 2k, betul tak? Tu rasa 2k, yes, nanti ada tengok balik. VRA, kita tengok VRA tu. So VRA ni sama juga projek macam consider macam payment punya projek juga. So long term sama juga Harmony One Koti tu ada invest sikit beberapa kata coin yang projek yang tu rasa yang memang good untuk long term. Ada banyak lagi payment, yang mana akan berjaya tak pasti, tapi kalau salah satu ni ada possibility yang tinggi. So adakah boleh? So tengok untuk dia ni, untuk buang ni. So dia drop, dia punya low adalah berada di below ni, kita currently dah drop.
So seperti net support dia berada di mana? Net support lah berada di kawasan ni. So macam tengok ni chart ni dah consider good juga. Sebab apa? Even Bitcoin jatuh 80% pun dia hanya possible untuk jatuh dalam almost dalam 0.001. So ini pada 0.01. Inilah zone yang tu tunggukan untuk buy, iaitu dalam 0.001 untuk completekan tu punya target, iaitu 10,000 coin. Currently tu punya VRA tu ada 2,000 coin di KuCoin ya. Di KuCoin tu simpan di KuCoin. So dengan aku kata average berada di 0.34 sen. So ada 2,000 yang berada ni dah drop dengan drastic. So meaning Zul loss currently dah loss berapa? Daripada atas ni sampai bawah Zul sedang loss 80%. So 2,000 coin yang Zul buy dulu harga di 3 sen. Currently kata dia punya value drop sampai 81%. So memang tu tak akan jual, biar saja. Sebab apa tu invest duit yang expectation kan boleh loss. So sekiranya dia drop lagi ke kawasan 95%, iaitu 0.06, tu akan grab another 8,000 untuk completekan 10,000 coin. So dengan harapan berdasarkan chart ini pun dia pergerakan movement cantik. So net movement dalam kata bullish market 2025, Bitcoin melakukan kenaikan, expected VRA juga ada potential untuk regain balik. So bila regain tu, sebab apa Zul buy yang banyak 8,000 coin kawasan ni, average tu akan drop dengan drastic. So Zul tak perlu tunggu price tu naik sampai 3 sen untuk untung. Sebab apa? Sebab Zul buy banyak di bawah ni, average tu akan turun drastic dengan harga bawah. So ini mungkin tak sampai harga yang betul bawah, tapi expected average tu berada di bawah. So regain saja Zul akan ROI dengan lebih cepat berbanding Zul tunggu kawasan ni. So untuk Zul punya position, the best case adalah Zul akan tunggu untuk di bawah ini. Kalau tak dapat grab buy, price tiba naik terus, tak masalah. Ini position ni akan profit kembali. Hopefully dia sampai kawasan ni, Zul akan buy grab another 8,000 untuk completekan 10,000 coin untuk long term. Dan akan dengan aku kata project VRA ni untuk long term, dan movement dia punya technical pun adalah dia punya buyer dia expected dia akan melaku balik another massive pump untuk next sebulan. So next coin adalah kita tengok Blocktopia. So Blocktopia adalah aku kata consider dalam metaverse punya coin. So metaverse coin tu ada, so ini adalah antara metaverse coin yang Zul sarankan untuk anda kalau sampai ada di mana Sandbox Engine adalah antara 3 coin dalam ekosistem metaverse yang perlu anda ada. Kemudian next adalah UOS, Atlas, RMK, Block, Gala, Illivium dan Wild. So inilah antara metaverse itu yang tu expected anda invest, anda consider boleh sarankan, tapi pilihlah mana anda kaji dulu fundamental. So untuk Blocktopia sama juga Zul buy di 5 sen, sama juga 2,000 coin. So dengan current price Zul loss berapa? Zul expected lebih kurang sama juga dengan di yang ni. So Zul buy average tu berada di 5 sen. So yang ni 5 sen currently berapa? Price drop kali sama juga dalam 80 ke 90% loss punya value. Tak lah, Zul biarkan saja. Sebab apa? Zul buy kawasan ni pun Zul tahu itu expected boleh drop Zul memang holding saja. Now Zul ada kata chance untuk buy lagi murah, iaitu seperti kan last support kita berada di 0.06. So Blocktopia ni still lagi strong, tapi untuk kita tengok ada possible boleh drop lagi ke bawah. Kalau Bitcoin drop lagi, kita akan seperti last support dia adalah berada kawasan ni. Kalau Blocktopia drop below line kuning ni, meaning dia akan jadi sama seperti coin tadi, expected dia akan free fall. So free fall Blocktopia consider boleh kata loss dalam market untuk bearish market kali ni. So ada pun anda boleh, tapi untuk berdasarkan dia punya fundamental strong, tapi kita tak tahu Luna yang strong tu pun boleh collapse, apatah lagi altcoin yang kecil ni yang kata banyak dia punya pesaing ataupun banyak lagi projek yang buat benda yang sama. Yang sama ni katakan US ni ikutkan siapa yang dah buy main game Ubisoft sebenarnya dah collaboration dengan US ni expect apa berlaku, dia akan jadi seperti hub dalam kripto nanti. Kata Ubisoft dalam yang kita main sekarang ni, tapi seperti dalam blockchain nanti US ni akan jadi main platform. So itu adalah satu value untuk future. So apapun blockchain teknologi ni bukan sebagai Bitcoin saja, banyak teknologi yang boleh kita pakai. Contoh Web3, Next Web3 ni kita tengoklah website seperti Facebook, Phantom pula,
Facebook, Instagram, TikTok, YouTube. So semua akan berubah kepada teknologi kata Web3 ataupun blockchain. Tu kali kita ada apa? Kita akan pakai internet. So lepas ni kita internet bukan internet, kita akan website kata dengan teknologi server apa semua tu kan. Now kita akan pakai Web3 pula kata blockchain, another more secure punya platform dan kata more kata versatile punya kata future punya kata teknologi. So itulah. Next kita akan tengok apa lagi? Coin ada ke tak? Tak ada. Kalau Quest Dream USDT coin Dream USDT. So current ni dah hampir. So doakan ni yang tu last doakan tengok pukul 10 tu nak ketamatkan dah 1 hour dah. So ikutkan kita akan tengok Dream last untuk buat Dream USDT di KuCoin. Dream Quest ke Dream USDT apa tu Dream USDT. Dream Quest USDT. So kita tengok jap. So dah tengok chat pun macam tadi. Kalau anda tengok tu punya review ni sama, iaitu kita dah sedang free fall. Sebab apa free fall? Price tu dah drop below dia punya harga opening. So harga opening ialah berada di yang ni. Bukan yang ni dah betul-betul drop below pun, dah start below. So ini free fall. Free fall ini adalah antara salah satu kata karakteristik untuk altcoin yang antara termasuk dalam 80%, 70% yang akan tamat riwayat dalam bearish market kali ini. So Bro Helmi, GMT. So GMT boleh. So last wave tu dah buat tadi, tapi tak salah dia akan buat lagi sebab Rosman Man tu dah ada tanya kot bagi tadi dalam ruang komen. Nanti dia akan tengok buat balik. So GMT dan GMT Dreamquest dah. Ini Dreamquest GMT dan Wave. So GMT kita akan GMT sekejap. GMT USDT di Binance. So still lagi bertahan GMT ni. GMT. Teringat GNT pula. Kata GMT lebih kurang nama GMT. Lebih kurang sama. Cara sebutan tu sama, buat tu yang lain. So untuk yang ni drop berapa mesti lagi bertahan di last support, iaitu Fibonacci antara 0.6 dan 0.7 Fibonacci. So main ni kita akan seperti 95 sen, kita akan possible untuk drop dalam 20 sen ke 30 sen ke 15 sen. Tu kalau nak buy, consider kalau Bitcoin drop 20k 15k dalam bearish market, nanti kita akan seperti untuk GMT ni boleh sampai anda dapat price terbaik untuk DCA ataupun masuk duit yang anda expect boleh loss, iaitu dalam 28 sen ke 17 sen. Sebab apa kalau ikutkan sini kita ada sedikit support untuk di 17 ini. Kita tengok macam mana open, harga open naik, breakout, terus melakukan kenaikan dan kita akan buat sikit naik dan retest naik. So ini kita akan ada satu support dan ini support. So ini kita antara ni 28 sen ke 17 sen adalah the best price untuk siapa-siapa nak invest. Kalau untuk di Bro Helmet ni nak invest, ini adalah consider kalau nak ada peluang. Kalau ada dalam bearish market kita dapat price, ini adalah position yang terbaik untuk anda masuk bawa kata invest untuk expected net sebulan, dan kata invest lah duit yang anda expectation boleh loss. So itulah GMT. Dan last tadi akan tengok wave. Tu wave tadi baru buat je, tapi tak masalah, mungkin baru kata Rosman kita baru masuk. Tu wave tadi kalau ikutkan tu cakap tadi kita seperti dia dah free fall dekat dah free fall, bukan free fall. Price itu sedang melakukan kenaikan. Dia tengok di okey ni adalah di daily maknanya. So tengok ada kenaikan adalah boleh kalau kita ada resistance. So kita ada resistance ni, currently kita tengok stock right side dah pun berada di overbought. So overbought dah kita tengok stock right side ni pun dah ada tanda-tanda untuk price tu akan melakukan dropping. Kenapa dropping? Sebab apa? Stock right side tu berada di overbought. Kemudian price pun kita berada di minor resistance dan kita ada di bawah kuarter major support. Major support kita yang ni. So expected
Major support itu adalah katakan berada resistance, so even tinggi sikit pun momen dalam kawasan ni saja dalam $14-15. Kemudian kita akan ada another massive drop macam juga tadi, seperti dalam Bitcoin turun naik, yes ada possible untuk dia regain, tapi itu kalau Bitcoin more 10 untuk drop bawah. Now kita akan seperti wave juga more 10 untuk drop ke bawah. Drop sampai mana? Best place untuk buy adalah di kawasan 3 ke $2, iaitu 90 ke 95 ke 98% discount untuk wave. So kalau siapa nak invest untuk long term, best price adalah consider dalam di kawasan $3 di $2, iaitu dengan $3 95% drop, $2 adalah 98% drop, dan even drop kawasan tu pun kalau Bitcoin dah bottom dalam 15k 10k dan price tu quarter wave berada $3, itu ada tandanya lah price terbaik untuk anda invest untuk long term. Sebab apa? Wave consider dia punya fundamental strong, dia punya chart pun movement dia adalah menunjukkan ada kata buyer yang berkualiti yang buy kata wave ni. So guys, saya rasa itu sahaja untuk malam ini, dan sekiranya Zul anda nak support dia punya channel untuk dapatkan Zul t-shirt, ini Zul pakai warna putih ni, baru Zul yang ini baju ni baru Zul press tadi je. So memang dia punya kata DTF kata DTF ni memang dia punya apa, dia punya print ni memang boleh stretch. So memang kata kalau anda memang dia takkan pecah punya. So dia ada jual baju ni. So jual baju tu ada di link bawah, ada dia punya Shopee kalau anda berminat. Currently tu ada warna putih. Warna hitam dan warna grey. Ada satu ni hoodie yang selalu tu pakai tu. So kalau berminat anda boleh buy, dia punya link ada bawah di ruangan Shopee. Dan yang atas stok tu ada, stok putih, biru tu kalau ikutkan memang ada stok, kalau ikutkan tu dalam tu full stock, ada putih, ada grey, ada hitam. So kalau siapa yang berminat boleh beli di ruangan Shopee, dan boleh doakan memang dalam hari yang hari buy tu memang hari yang doakan post juga untuk barang anda. So guys, itu aja untuk malam ni. Please like, please subscribe, share kepada rakan-rakan lain. Jumpa lagi next review. Besok pagi ada review, tapi besok Sabtu Ahad tu ada kelas untuk siapa yang join punya kelas. So untuk kelas besok dah minggu ni close, Zul akan buka balik siapa nak join kelas. Next week Zul akan buat another kelas, mencakap Zul akan ambil 10 orang aja untuk satu minggu. Sebab apa Zul tak nak ramai, sebab apa kalau ramai nanti tak nak, kata takut ada yang termiss out, ada yang kata malu-malu nak bertanya ke apa. So esok adalah Zul akan ada kelas. So meaning untuk next kelas anda boleh kata nanti Zul akan letakkan ruangan WhatsApp, nanti Zul akan sharekan untuk net review pagi besok. So siapa yang berminat untuk join kelas, untuk next punya kelas iaitu minggu depan, anda boleh WhatsApp Zul, nanti kita akan buat, Zul akan terangkan macam mana payment berapa, apakah yang Zul akan ajar. Guys, so saja untuk pagi ni. Untuk malam ni, please like, please subscribe, share kepada kawan lain. Jumpa lagi next time. Assalamualaikum. Bye bye.